Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ala man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Hadirin dan hadirat, para penonton, para pecinta ilmu yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, kita bersama lagi dalam majlis pengajian hadis yang kita lakukan. Dan hadis yang saya nak menjadikan ia sebagai topik perbahasan dan kupasan pada hari ini adalah sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Zar Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Daripada Abu Zar Al-Ghifari radhiyallahu ta'ala. Disebutkan di sini, hadirin dan hadirat yang saya hormati. An Abi Zarrin radhiyallahu anhu anna nasan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qalu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, yusalluna kama nusalli, wa yasumuna kama nasum, wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Qala alaihi salatu wassalam, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, inna bikulli tasbihatin sadaqah, wa kulli takbiratin sadaqah, wa kulli tahmidatin sadaqah, wa kulli tahlilatin sadaqah, wa amar bil ma'rufi sadaqah, wa nahi an munkarin sadaqah, wa fi bud'i ahadikum sadaqah, wa fi bud'i ahadikum sadaqah. Terjemahannya, hadirin, ataupun sebelum daripada itu, qalu ya Rasulullah, ayati ahaduna syahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr. Qala alaihi salatu wassalam, ara'aytum law wada'aha fi haram akana alaihi wizrun, fakazalika idza wada'aha fil halal kana lahu ajr. Rawahu Muslim. Terjemahan hadis ini, hadirin dan hadirat, daripada Abu Zar Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Beliau berkata, anna nasan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qalu lin Nabi. Sesungguhnya beberapa orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka bertanya soalan kepada baginda. Dan disyarahkan oleh para ulama, sahabat-sahabat ini adalah sahabat-sahabat Nabi yang miskin, hadirin dan hadirat. Sahabat-sahabat Nabi yang miskin. Jadi mereka bertanya satu soalan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka kata, wahai Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujur. Golongan-golongan kaya ini dari kalangan para sahabat Nabi. Ahlud dusur ni maknanya golongan-golongan kaya raya. Macam kalau kalangan kita ini, kita kata golongan-golongan bangsawan atau kayangan, hadirin dan hadirat. Zahaba ahlud dusur. Iaitu orang-orang kaya dari kalangan kita ini. Mereka telah memperoleh ganjaran pahala yang begitu besar. Pahala mereka seolah lagi banyak daripada kami. Kami ni orang miskin. Yusalluna kama nusalli. Mereka salat sebagaimana kami salat. Maknanya orang kaya salat, orang miskin pun salat. Wa yasumuna kama nasum. Dan mereka berpuasa sama seperti kami berpuasa. Tapi ada sedikit yang bezakan antara kami dengan mereka, hadirin dan hadirat.
wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Namun mereka disebabkan harta mereka yang banyak, harta mereka yang berlebih-lebihan, mereka boleh bersedekah, hadirin dan hadirat. Mereka boleh bersedekah dengan harta mereka yang banyak. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Jadi macam para sahabat ni mereka macam rasa galak lah. Bukan mereka hasad, tak. Para sahabat tidak hasad. Cuma para sahabat ni dia macam bangkitkan satu concern, hadirin dan hadirat. Mereka kata macam mana ni? Orang kaya solat, orang miskin solat. Orang kaya puasa, orang miskin puasa. Tapi kami ni miskin harta, kami tak boleh nak bersedekah. Tetapi mereka ni banyak harta, jadi mereka bolehlah bersedekah. Jadi adakah seolah maksud dia kami ni ada kekurangan sebab kami miskin? Dan adakah mereka telah melebihi kami dari sudut mendapat ganjaran pahala, hadirin dan hadirat? Adakah mereka telah melebihi kami ni dari sudut mendapat ganjaran pahala? Adakah mereka melebihi kami dari sudut mendapat ganjaran pahala? Kemudian Nabi pun sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun. Bukankah Allah telah menjadikan untuk kamu atau bagi kamu apa yang kamu boleh bersedekah menggunakannya? Maknanya bukankah Allah telah menjadikan untuk kamu orang miskin pun kamu ada sesuatu yang kamu boleh bersedekah? Kemudian sallallahu alaihi wasallam terus Nabi mengatakan, inna bi kulli tasbihatin sadaqah wa kulli takbiratin sadaqah wa kulli tahmidatin sadaqah wa kulli tahlilatin sadaqah wa amrun bil ma'rufi sadaqah wa nahyun an munkarin sadaqah. Iaitu, ialah kalau kamu miskin, kamu tidak punya harta benda untuk kamu sedekah harta. Tapi antara amalan yang mendapatkan pahala sedekah, kata Nabi SAW adalah, inna bi kulli tasbihatin sadaqah. Sesungguhnya pada setiap ucapan tasbih itu adanya sedekah. Sesungguhnya pada setiap ucapan tasbih itu adanya sedekah. Maknanya kalau kita menyebut subhanallah, dapat pahala sedekah. Wa kulli takbiratin sadaqah. Dan pada sebutan takbir yang tadi tasbih, yang ini takbir, hadirin dan hadirat. Wa kulli takbiratin sadaqah. Dan pada setiap sebutan takbir itu ada sedekah. Maknanya kita sebut subhanallah, dapat sedekah. Kalau kita sebut Allahu Akbar, dapat pahala sedekah. Gitu. Banyak kan subhanallah, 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 subhanallah. Ataupun Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gitu. Wa kulli tahmidatin sadaqah. Pada setiap tahmid. Tahmid ni adalah sebutan alhamdulillah. Padanya wa kulli tahmidatin sadaqah. Pada setiap sebutan tahmid itu dapatnya sedekah. Wa kulli tahlilatin sadaqah. Dan pada setiap sebutan la ilaha illallah. Tahlil ni maknanya adalah la ilaha illallah. Tahlil ini maknanya adalah la ilaha illallah. Jadi kalau kita memperbanyakkan subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, kita dapat pahala sedekah, hadirin dan hadirat. Jadi yang ni tak berhajat kepada harta benda. Yang ni tak berhajat kepada lebihan wang atau lebihan harta. Tapi kalau kita tidak punya apa harta pun, kita boleh mendapat fadilat sedekah dengan 4 zikir. Iaitu tasbih, takbir, tahlil, tahmid. Kalau kita nak sebut subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, hadirin dan hadirat. Kemudian kata Nabi SAW, wa amrun bil ma'rufi sadaqah. Kamu menyuruh ke arah kebaikan, itu pun mendapat pahala sedekah. Kamu menyuruh kepada kebaikan. Dan kita nak ajak orang buat baik.
nak suruh orang buat benda makruf, ini tidak berhajat kepada duit. Jadi maknanya kalau kita orang susah sekalipun, kita boleh ajak orang melakukan kebaikan, hadirin sidang jemaah. Itu pun dapat pahala sedekah. Itu pun dapat pahala sedekah. Wa nahyun an munkarin sadaqah, dan mencegah kemungkaran juga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mendapat pahala sedekah. Amar ma'ruf, mengajak kepada kebaikan. Wa nahyun an munkar, dan mencegah kemungkaran pun mendapatkan pahala sedekah. Dan mencegah kemungkaran ini sebagaimana yang disebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda menyatakan, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dzalika adhaful iman. Yang mana terjemahannya, hadirin dan hadirat, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. Siapa dari kalangan kamu yang melihat kemungkaran, maka hendaklah dia mengubah kemungkaran itu dengan tangan. Maknanya diubah kemungkaran dengan tangan. Tangan ni para ulama kata tangan betul lah. Maknanya kalau kita nampak contoh orang duk bergaduh bertumbuk, maka kita leraikan dengan tangan kita. Ada juga pandangan ulama hadis yang mengatakan mencegah dengan tangan adalah mencegah dengan kuasa yang kita ada. Kalau kita ada kuasa untuk mengubah kemungkaran dengan tangan kita, maka kita boleh lakukan, gunakan kuasa tersebut. Tetapi sekiranya kamu tidak mampu mengubah, mencegah kemungkaran dengan tangan, ubah dengan lisan, iaitu mengubah dengan lidah. Maknanya kita nampak benda mungkar berlaku depan mata kita, kita kena tegur, hadirin dan hadirat. Begitu. Ubah kemungkaran itu dengan lidah kita kalau kita tak mampu mengubah dengan tangan. Dan kalau kita tak mampu mengubah dengan tangan, tak mampu mengubah dengan lidah, maka ubahlah dengan hati, iaitu dengan membenci kemungkaran yang kita nampak, hadirin dan hadirat. Dan kata Nabi SAW, وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ, iaitu adalah selemah-lemah iman. Jadi kalau kita ajak orang buat baik, ajak orang melakukan perkara ma'ruf, kita cegah orang buat maksiat, cegah orang buat jahat, maka itu pun kita mendapat pahala sedekah, hadirin dan hadirat. Kita mendapat pahala sedekah. Kemudian Nabi SAW mengatakan, wa fi bud'i ahadikum sadaqah. Pada kemaluan salah seorang kamu pun, ataupun maknanya wa fi bud'i ahadikum, maknanya pada kemaluan setiap kamu ni ada sedekah. Bila Nabi kata fi bud'i ahadikum ni, maknanya tiap-tiap seorang dari kalangan kita lah, itu maksudnya. Wa fi bud'i ahadikum ni, pada kemaluan kamu pun ada sedekah. Jadi hadirin dan hadirat, apa tu persoalan atau perkataan Nabi SAW, pada kemaluan kamu pun ada sedekah ini, maka menimbulkan tanda tanya oleh para sahabat. Iaitu para sahabat kata, wahai Rasulullah, ayati ahaduna syahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr. Adakah salah seorang kami ni, ataupun adakah kami ni, kalau dia adakah salah seorang daripada kami, kalau dia mendatangi syahwatnya, maka dia mendapat pahala disebabkan itu? Maknanya kalau dia bersama dengan isterinya, adakah kalau dia buat hubungan suami isteri, dia dapat pahala? Lalu Nabi ni menjawab persoalan dengan persoalan. Ni teknik Nabi dalam mengajarkan ilmu. Kadang-kadang soalan tak semestinya dijawab dengan jawapan. Kadang-kadang Nabi dia akan jawab soalan dengan soalan untuk dia memberikan para sahabat ni, supaya para sahabat berfikir, hadirin dan hadirat. Nabi SAW tanya, ara'aitum law wada'aha fi haram akana alaihi wizru. Menurut kamu, kalau kamu letakkan kemaluan kamu di tempat yang haram, contohnya berzina, na'udzubillah min dzalik, dapat dosa tak? Dapat dosa tak kalau kemaluan kita ini kita letak di tempat yang haram? Maka jawapannya, mestilah dapat dosa sebab dia letak kemaluan di tempat yang haram.
Lalu kata Nabi SAW, فَكَذَلِكَ إِذَا وَضَعَهَا فِي الْحَلَالِ كَانَ لَهُ أَجْرٌ. Demikianlah kalau dia letak kemaluannya pada tempat yang halal, maka sudah barang tentu dia mendapat pahala daripada perbuatan tersebut. Dan itu pun dinilai sebagai sedekah, hadirin dan hadirat. Karena hakikatnya kullu ma'rufin sadaqah. Segala kebaikan adalah sedekah. Segala kebaikan adalah sedekah. Jadi di sini Nabi nak memberikan semangat kepada sahabat-sahabat ni, walaupun awak tidak ada harta untuk awak sedekah harta, tetapi awak boleh bersedekah dengan jalan yang begitu luas. Kita bertakbir, bertahlil, bertasbih, bertahmid, amar ma'ruf, nahi munkar, meletakkan kemaluan di tempat yang halal, semuanya itu dinilai sebagai sedekah. Jadi kebaikan keseluruhannya adalah sedekah. Jadi jangan kita rasa lemah semangat kalau kita tak ada duit untuk bersedekah harta. Kita boleh melakukan kebaikan-kebaikan lain yang tidak berhajat kepada harta pun untuk kita melakukannya. Jadi memadai sekali itu perbahasan kita pada hari ini, hadirin dan hadirat. Saya nak sambung perbahasan pun agak sedikit tidak selesa kerana cuaca di luar, hadirin dan hadirat. Saya minta maaf jika ada salah dan silap terkasar bahasa dalam penyampaian. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.